بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين Amma abad Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 1 hari bulan 6 2023 Kita teruskan bacaan kita dalam kitab Ahadis Ahadisul Dajjal Fis Sunnatin Nabawiyah Hadis-hadis tentang Dajjal Yang disebut dalam Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tajuk kita, perbincangan kita pada kali ini Iaitulah Sababu khurujil masih dajjal Sebab-sebab dajjal keluar ha, nah, Dajjal ni sudah ada Dalam siri yang lepas kita dah bincang Bahawa dajjal ada Duduk di sebuah pulau Yang terbelenggu Diikat tengkok dia Dan juga di lutut dia Diikat dengan besi Jadi macam mana Dia nak keluar ini ini hadis tentang khuruj ad dajjal sebab sebab dia ja'alallahu likulli shay'in sababa Allah jadikan semua benda tu bersebab kalau kita nak kata semua benda dengan takdir Allah itu memanglah tapi takdir Allah taala itu bersebab sebab dia kenapa apa jadi wa sababu khurujil masiihid dajjal min ghadb ghadbatin yaghdabaha dajjal ni dia keluar dengan sebab satu kemarahan yang berat sangat maknanya orang pergi kacau dia dia jadi nak marah boleh jadi dia rentak semua apa benda belenggu-belenggu dia tu dia terlepas qala nafi' radhiyallahu anhu nafi' ni maula ibnu umar dia kata laqiy ibnu umar ibnu saidin fi ba'di turuqil Madinah. Ibnu Sayyad, nama Ibnu Sayyad seorang budak yang ajaib di Madinah, pelak zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah Ibnu Sayyad ini ada dalam buku 51 hadis ghaib ni, kisah yang ke-45. Tuan-tuan yang ada buku boleh buka kisah yang ke-45. Panjanglah cerita dia anak tak nak cerita. Tuan-tuan boleh tengok dalam buku tu. Jadi Ibnu Umar jumpa dengan Ibnu Sa'id ataupun Ibnu Sayyad dia telah mengeluarkan kata-kata qaulan aghdabahu suatu kata-kata yang menyebabkan Ibnu Sayyad jadi naik-naik marah. Ha jadi backing dia. Marah dia. Fantafaqa hatta mala asikka. Bila nak marah entafaqa jadi tubuh dia jadi gembur gitu besar. Ha jadi dia boleh gelembur tubuh dia macam katak katak kalau kita kosek dia bok naik uh, ibnu sayyid ni uh, jadi besar gitu hatta malaa asikah dia kata tubuh dia yang besar tu penuh jalan mana lorong jalan tu rok jadi besar ha, sudah bila ibnu umar tengok ibnu sayyid ni nak marah dia pun balik pergi cerita kepada kakak dia ataupun adik dia Hafsah isteri Nabi waqad balagha Hafsah kata aku dengar dah cerita mu lawan dengan Ibnu Sayyad fa qalat lahu Hafsah kata kepada Ibnu Umar rahimakallah ma aratta min Ibnu Sa'id eh Alhamdulillah mana apa pergi Sa'id tu buat apa ha ah, kakak dia marah Amma alimta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mu tak ingat ke Rasulullah dah berkata innama yakhruju min ghadbatin yaghdabuha. Dajjal di akhir zaman akan keluar daripada ikatan dia dengan sebab satu kemarahan yang yang dia marah sungguh. Wallahu ala ala ala, boleh jadi dia rentak semua ikatan-ikatan terlepas dia pun keluar. Hadis hadis rawahu Muslim. Kata As-San'ani dalam Tanwir dia kata lam yazkur sababaha dia tak sebut siapa yang ki provokasi siapa dah jadi marah ni sebab apa tak ada sebut maksud dia Allah Taala jadikan sebab keluarnya dajjal daripada kurungan dia tu dengan sebab kemarahan dia maka jelah dia pun keluar ah sebab itulah kita ni kalau tengok orang nak marah jangan gidup api-apikan lagi nanti dia hilang sabar hilang kesabaran dia orang yang nak marah boleh ditampar atau dia bunuh tengok ibnu sa'ibnu Dajjal pun bila dia keluar daripada belenggu dia tu dengan sebab dia nak marah. sekarang ni dia monyok dah memanglah dah jadi ketetapan Allah bahawa Dajjal akan keluar pada tarikh waktu sekian-sekian. tapi sebab itu sebab kemarahan. Wallahu alam. Sekarang kita berpindah mencari tempat menyiasat makan khurujil masih dajjal di mana ke tempat keluarnya dajjal. dajjal keluar di mana? Ja'atis sunnatun nabawiyah bibayani makan Dalam hadis Nabi telah menjelaskan tempat akan keluarnya dajjal Munculnya dajjal di situ Yang pertama Ada beberapa tempat yang disebut Yang pertama Yakhruju min qibalil masyriqa Dia mari daripada sebelah timur Timur Madinah Sebelah Herak ni Ay masyriqil Madinah Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu fi bahri Syam Dajjal ni duduk di lautan Syam. Bahasa Arab kata Al-Bahrul Abyadul Mutawasid. Ha, kalau kita nak terjemah ni laut putih pertengahan. Ha, apa dia laut putih pertengahan ni? Medi apa dia panggil? Mediterranean. Ha, laut Mediterranean. Bahasa Arab kata terjemah bahasa dia laut putih tengah. Ha, tak jumpa dia, lah. dia panggil Al-Bahrul Abyadul Mutawasid Mediterranean. Au Bahril Yaman duduk di pada laut Yaman. Ha, dia kata duduk Yaman. Sekarang ni kalau dia tengok dalam peta sekarang terkenal dengan nama Bahrul Arab. Dia orang panggil lautan Arab. Dia balas sebenarnya ni. Orang Arab dengan Parsi duduk kelahi. Parsi kata teluk dia Khalijul Parsi. Arab kata Al Khalijul Arabi. Ha, balas. La bal min qibali al-mashriq. Nabi kata dak. Dajjal mari daripada sebelah sebelah timur. Sebelah apa ni timur. Hadha hadirwa muslim Kata di Abu Abdullah Muhammad Al-Qurtubi Syakun au zannun minhu Ali salatu wassalam Nabi kata syak mari sebelah tamu ke Sebelah laut ni ke Au qasada Ataupun memang Nabi qasad Nak Tak nak tak nak bagi tahu derek nah, Sebab dah tu bahaya Summa so, nafa zalik Wa adra ba'anhu bitahqiq Maka Nabi nyatakan setempat yang betul dajah mari daripada sebelah timur. Timur Madinah ha, Kita kenal Timur Madinah ini dari dalam kita atas kira bi ahwalil mauta wa umuril akhirah. Ha, tengok ni mana dia punya peta. Ha, tengok. tengok kalau tengok dalam peta ni nampak. Ni Madinah. Ini laut Syam, laut Al Bahrul Abiyadu, Mediterranean tadi. Kemudian dia akan mari ni Iraq. Ha, ini. Ha, dia dipanggil sebelah timur, dia bagi belah ni. Sek, pagi ni sampai ke Madinah. Ha, Nampaklah selo-selo. Kalau tak nampak pun kena nampak juga. Macam nak kecil. Bahru Bahrul Yaman. Baik. Itu yang pertama, Daja muncul dari sebelah timur. Kemudian yang ke apa ni satu lagi tempat yakhruju min Khurasan ia yakhruju min khurasan dia kata dajjal keluar daripada pihak khurasan khurasan ni belah mana khurasan ni sebelah afghanistan dipanggil kabul ha tu kabul ni tantan tu dipanggil kawasan khurasan ha, khurasan masyhur ni kelantan ni sana nama dia khurasan dulu ha, ha, jadi dia mari dia kata khurasan ni sebelah sebelah tu lah sebelah afghanistan Khurasan ini dan janub Bahri Qazwin dia kata daripada Khurasan dekat dengan Kabul. Kabul sekarang lah Kabul Afghanistan tu. tu kawasan dia ni ada peta dia ni. Peta dia ni Khurasan ni Kabul. Maknanya sekarang ni sudah pecah lah nama-nama negara tu. Qala Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Ad-Dajjal yakhruju min ard bil mashriqi yuqalu laha Khurasan. Dajjal akan keluar daripada bumi di sebelah timur nama dia Khurasan. Khurasan. Yattabi'uhu aqwamun Akan diikuti Dajjal ini akan diikuti oleh kaum Ka'anna wujuhahum al-majanul mutraqah ha, Dia kata muka dia macam penyangga Perisai hak bulak ke Orang yang pergi dengan panah tu Hak bulak pegang tangan tu ha, Di muka bulak gitu je ha, Muka bulak Qalan nawawiyu rahimahullah ta'ala Dia kata Tasbih wujuhit turki Muka dia macam muka orang Turki. Bukan Turki Ankara Istanbul ni. Turki, Turk. Turkmenistan jenis hak tantan hak muka tu macam orang Mongol tu dia muka bulak gitu ya nanti dia mari puak betul lah dia puak tantan dia panggil Wallah. Ha. dalam bahasa Arab kata Turk kalau tak ada Turk dia bukan Turki lah ni Turkmenistan hak ada time belakang jadi yang pentingnya dia mari di sebelah Khorasan kita tarilah Khurasan tu ni dalam tahun ni nampak je lah kawasan dia sini dekat dengan Kabul sebelah dia tu sekitar-sekitar ha. tu Hak ikut dia nya puak-puak muka bulat macam puak-puak tan tu. Kemudian ha ah, ni berat lagi ni. Ia tabahu min yahudi asbahan. Yahudi asbahan, asbahan duduk di Iran sekarang. Asbahan duduk dalam negara Iran jauh dia daripada Tehran 450 km. Yang penting dalam negara Iran. Yahud asbahan berapa ribu 70000 Yahudi alaihim at-tayalisah. Ha ni jaga molek. Jangan duk pakai kelubu lagi ni. Tayalisah ni dia panggil macam selendang gitu. Ni rupo dia macam tu. Ha Yahudi at-tayalisah ni. Maksud dia ni kelubu dengan kain dia, kain rasmi dia lah. Kain Yahudi pakai itu. Dia panggil at-tayalisah. Ah ha, ni setengah orang ni karut dia kena tengok arak pakai kelubor lagi ni. Ah ha, dia kata ni Tayalisah. Tak At-Tayalisah ni yang dia ada mungkin dalam ni lebih jelas kot. Dalam apa ni dalam. Nah, ha, sini lebih jelas. Mari kita tunjuk At-Tayalisah. Ah ha, tengok ni. Dia panggil Yahudi tu. dia tu ada ada sakut kepala gitu. Kemudian ah uh, ha, nampak ada Tayalisah. Dia ni betul dia dia kelubur gitu, kelubur dengan kain khas Yahudi. Bukan dengan serban merah. Ini orang dia main dengan serban merah ni kaca gitu. Ha dia tai alisah. Al dengan selendang gitu. Nampak? Boleh nampak ni. Ha insyaallah. Ini dia panggil tai alisah. Ha. Eh, tu ayah Yahudi tu. Ha, tu dia tulis kuara al Yahud yalbas at-tayalis. Hanya lebih lebih jelaslah. Jangan tengok besar, -besar. Bau-bau nampak. Mana dia pakai selendang lagi tu. at -toyalisa. Yahudi. Tengok ya. Tengok pakai ya Yahudi lagi tu. Dia pakai sepiok kecil dalam. Le. Lepas tu dia kelubur kuat atas dengan kain dia. Kain dia pun bukan supaya kain-kain biasa gitu lah. Dia ada pemondai dia sendiri. Corok dia tu ada. Hmm. Jadi 70,000 ribu Yahudi daripada Asbahan. Duduk dalam negara Iran. Akan ikut dajjal. Na'udzubillah. Baik, apabila Dajjal keluar, takunu himmatuhu wa qasduhu al-Madinah. Ha, dia akan keluar daripada timur tadi Mari Khurasan tadi. Dia akan berjalan nak pergi ke mana? Nak pergi ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Nak pergi Madinah dia. Dajjal pergi cari siapa? Pergi cari Madinah. Dia nak pergi apa di Madinah? Ha, ini kacau punya Dajjal ni. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, Ya'tin Masihu min qibali al Mashriq, Dajjal datang dari dari pihak timur, himmatuhu ay qasduhu. Niat dia, dia nak pergi Madinah, dia nak pergi serang Madinah. Sebab dia tahu Madinah ni tempat pusat perkumpulan iman di situ. Hadis ini dalam Muslim, sebab sebabnya iman berkumpul di Madinah sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innal iman la ya'rizu madinati kama ta'rizul hayyatu ila juhriha Nabi kata di akhir zaman nanti iman akan kembali bertapak di Madinah sebagaimana ular kembali ke lubang dia mana dia pergi jalan rata dia balik ke lubang iman ni tersebar seluruh dunia di akhir zaman nanti Iman hanya bertapak di mana? Di Madinah. Iman akan bertapak di Madinah. Hadal hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Muslim riwayat babu bayan annal Islam Bada'a ghariban wa sayaudu ghariban. Yang pentingnya iman bertapak di Madinah. Ha, jadi kita duduk yang main-main Madinah ni tempat tempat apa ni? Tempat orang panggil pelunggu. Benteng terakhir umat Islam duduk di Madinah. Jadi dah jangan nak koset situ. Ha, nak pergi kacau di situ Kacau di mana? Di Madinah Wala'allal illata fi Madinah jadi itulah di antara sebabnya kenapa dah nak pergi Madinah sebab iman terkumpul di situ. Mana orang baik-baik, orang soleh, mukmin bertapak di Madinah. Ada tempat lain tapi di Madinah tu orang yang kuat. Sebab tu dalam hadis nanti hadis pemuda yang bangkit lawan dajal, pemuda Madinah. Pemuda di Madinah. seterusnya ia zahabu ila al-madinati fi tariqin baina asy-syam wal iraq dia pergi ke madinah melalui jalan antara syam dengan iraq antara syam dengan iraq sabda nabi sallallahu alaihi wasallam innahu kharijun khallatan baina asy-syam wal iraq jadi dia keluar satu dia ambil jalan di antara syam dengan iraq sebelah timur menuju ke madinah kata di qurtubi mabda'u khurujid dajjal min khurasan jadi dia keluar daripada khurasan kemudian dia pergi ke hijaz lalu ke iraq dengan syam nak pergi ke madinah nak pergi ke madinah pergi dajjal ni mai ke madinah ni mai-mai ni dia akan lalu tu daripada bahru khazwin daripada timur eh nak pergi ke madinah ni jalan logo dajjal baiklah Earth... kita berpindah kepada tajuk lain pula halun nas iza kharajal masihud dajjal bagaimana keadaan manusia ketika dajjal keluar ha ini kita takut ni naudzubillah allahumma inna naudzubika min fitnatil masihid dajjal ya allah kita kita apa ni kita minta pelindung Allah daripada fitnah dajjal dalam hadis nabi sallallahu alaihi telah menyatakan keadaan manusia apabila keluar dajjal manusia ni bila dengar dajjal yang pertama innahum yafirruna minhu fil jibal orang akan lari naik atas bukit nak berlindung diri orang yang beriman lah orang yang beriman akan lari dalam hadis muslim qala sallallahu alaihi wasallam la yafir la ya la yafirranna an-nasu min ad-dajjal fil jibal orang akan lari daripada dajjal ke bukit di semuanya atas bukit yang kedua, yakunul muslimuna fi harbin ma'ar rum. Pada waktu itu orang Islam berlawan dengan Rum. Kemudian orang Islam menang. Orang Islam menang, benar dengan Rum. Banyak harta-harta rampasan dia panggil ghanimah. Banyak mereka dapat. Tengah duduk duduk sibuk dengan harta tu, tiba-tiba dia dengar orang bagi tahu Inna dajjal oi. Dajjal dah keluar. Balik tengok yang anak isteri tu, kena kacau kau ke dajjal. Jadi masing-masing tinggal harta kembali kepada rumah masing-masing nak pergi tengok apa terjadi kepada anak dengan isteri dibimbangi takut wanita-wanita ini lari ikut dajjal. Nah, semalam kita dah ulah dah isu wanita mudah terpengaruh dengan dajjalilah zaman kita ini dah dengan bomoh-bomoh pak-pak dukun ni orang perempuan cahaya lalu. Ai dia kata awak ni sebab tu lah tak apa sihat tu orang buat lah Ada orang nak ke suami awak lah Macam-macam lah dia punya cerita Habis harta benda bayar ke Tok Bomo Skema-skema yang duduk kutip duit ni Sebab apa ni melalui kepercayaan wanita Maka apa ni Mereka pun lari balik Ia ba'asuna asyarata fawarisa tali'ah Mereka hantar sepuluh penunggang kuda yang hebat dia panggil perisik pergi tengok di mana kau dajal yang pentingnya keadaan itu keadaan suasana orang Islam berperang dengan Rom kemudian yang menariknya pemuda Islam ni pemuda Islam yang berani bangkit berdepan dengan raja dipanggil rajulun min ahli madinah bila dajal nak pergi madinah dia tak boleh masuk bila tak boleh masuk Orang-orang yang munafik lari keluar dajjal, lari ikut dajjal. Orang yang beriman lari ke masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang beriman lari ke masjid Nabi. Orang yang munafik lari ikut dajjal. Kecuali seorang pemuda yang berani, nah, ni cerita pemuda ni ada dalam dalam buku ni. Tengok kisah yang ke yang terakhir dah ni. Dia kata pemuda Madinah, pemuda yang soleh, yang berani lawan Dajjal. Nah, kisah yang ke-47 tu tengok. Siapa ada kitab? Kisah yang ke-47 muka surat 239. ha, nah, ni. Bila dah jam hari? Dah jam Dia nak masuk Madinah tak boleh. Nak masuk Madinah tak boleh. Dia duduk di tepi di pinggir belakang bukit Uhud tu katanya. Fayakhruju so, ilaihi yawma izin rajulun Wahwa khairun nas Au min khiyarin nas Seorang laki-laki pemuda ni Orang alim bangun pergi cari dajjal Dia berlawan Orang ni orang yang terbaik pada zaman tu Fayakul ashadu annaka dajjal Hei aku bersaksi Mulah dajjal Yang Nabi beritahu bahayanya itu Oh dajjal pun aku hey. Fayaqul Dajjal, Dajjal pun bagi tahu kepada anak murid, anak pengikut dia. Apa pandangan kamu? Kalau aku bunuh dia ni, aku hidup balik. Kamu masih ragu ke kan aku ni Tuhan? Hai. Pengikut dia kata, "Lah, sudah pasti tak ragu dah. Mana aku boleh bunuh orang hidup balik? Kecuali dia tu Tuhan." Fayaqtulu. Dia pembunuh, pemuda tani. bunuh pemuda tadi. Bunuh ada kata dia belah dua, Dajjal apa Tunjuk pada buah eh, bangun. Budak yang pemuda apa ni, alim yang terbelah dua tadi, bertakut balik. Sep. Prong, bangun saja. Ah. Ha. Dajjal tanya. Tanya pengikut dia. Tak percaya lagi. Pengikut dia kata, "Awak betul-betul Tuhan." Tapi si si orang alim Madinah tadi kata, "La." Ha, oh, dia kata, "La." Sebab apa dia kata? Wallahi ma kuntu fika asyadda basirata minil Aku makin bertambah keyakinan aku bahawa muni pun bohong oh, Makin bertambah Kalau kita takut ke Ay, dia pun lagu ni Tak Orang alim ni kata Aku makin kuat keyakinan aku bahawa kamu memang dajjal Ini dajjal pun Cuba nak bunuh sekali lagi, tak dapat Nah, sebab Nabi bagi tahu ni. Fa dajjal an yaqtulahu fala yusallat alayh. Bila dajjal nak bunuh kali kedua, tak boleh. Ada yang mengatakan ada besi di tengkok lah. Yang pentingnya dajjal sudah kehilangan kuasa, tak mampu lagi nak bunuh kali yang kedua si orang Madinah yang menentang ya. Kita kata dajjal itu lemah. Dajjal sangatlah lemah. Allahu akbar. Hadis ini muttafaqun alaih. Jadi keadaan orang mukmin berbezalah. Orang mukmin bila datang mari Madinah pakak lari ke masjid Nabi. Orang kafir pakak lari keluar ikut dajal. Bermakna para jemaah sekalian walaupun kita baca hadis apa ni dajal tak masuk Madinah dengan Mekah bukan bermakna orang Madinah dengan Mekah tu aman damai daripada fitnah dajal dak sebab yang ada sifat munafik dalam diri mereka dia akan lari keluar cari dajal. Orang yang beriman bertahan dengan iman dia lari berkumpul di masjid Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita jangan sedar hati jangan kata kenal raja, aku kenal dajal aku aku cakap Ha. Nah, nah, waktu kena sungguh tak tahu nak pergi mana kita. Jadi jangan duduk bercita-cita nak bertemu dengan dajal. Tak usah cari pasal Tamaklah kita Di mana ke Dajah keluar Sekarang kita berpindah pada Suratu Masyil Masih Dajjal Fil Ardi Cepat, lajunya Perjalanan Dajjal di atas muka bumi Pak, Dajjal ni dia Jalan Timur Barat Dia boleh pergi Yang pertama al Dajjal Fil Ardi Seri' Dia boleh jalan cepat Nabi SAW membuat bandingan lajunya Perjalanan dajjal Nabi kata kal ghaisi istadbarat huri macam awan yang ditolak oleh angin laju awan tu kita duduk bawah ni ya tak nampak eh? laju dia jadi dajjal dia berjalan laju hadzal hadirawahu muslim yang kedua dengan kelajuan perjalanan dajjal itu la yad'u qaryatan illa habathaha fi arba'in lailatan ghair makkah wal madinah semua negeri-negeri ini akan dipijak oleh di, di, di apa ni disampai dipijak oleh dajjal mana dajjal sampai situ dalam masa 40 hari 40 malam dia tawas seluruh dunia ha ah, sedap dia tujuh seluruh dunia dia boleh tawaf dia tak boleh masuknya Mekah dengan Madinah tak boleh masuk ha, ingatlah walaupun dia tak boleh masuk tapi na'udzubillah kita minta perlindungan dengan Allah Azza wa Jalla jangan pula orang dalam Madinah lagi pula kita cari dajjal itu cukup berbahaya Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Tamim Ad-Dari dajjal kata apa? aku ni tak lama lagi nak keluar ni daripada ikatan aku ni maka aku akan berjalan di bumi aku tak tinggal mana-mana kampung kecuali aku akan pergi dalam masa 40 malam lain daripada Mekah atau Madinah Mekah ni tak boleh masuk sebab ada malaikat duk jaga malaikat jaga semua intern, pintu masuk ke Madinah malaikat jaga, jadi dah jam kena halau, tak boleh masuk itu di antara kelebihan bumi Mekah dengan Madinah. Maka jelaslah adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Laisa min baladin illa sayata'uhud dajal. Semua negeri-negeri akan dicampai dipijak oleh dajjal. Illa Makkah wal Madinah. Dua negeri yang Mekah dengan Madinah tak boleh masuk walaysa naqbun min anqabiha illa alaihi almalaikatu safina yahrusuha tak ada mana-mana lubang boleh masuk ke Madinah Mekah kecuali ada malaikat duduk beratur situ malaikat jaga hadis ini muttafaqun alaih dalam hadis lain Nabi kata la yadkhulu hatta inal madinata mushabbakatun bil Madinah ni telah dikawal oleh malaikat malaikat kawal setiap lubang masuk ke Madinah ada dua malaikat yang mengawal la yadkhulu Taun wal dajjal ta dengan dajjal tak masuk Madinah jadi baru ni kenapa pintu masjid Madinah tutup kenapa pintu masjid haram ditutup waktu kawit kata ta'un tak masuk nah, sedap juga soalan soalan geng-geng konspirasi mau bertanya kita kata ditutup sebab WHO tak menggezekkan COVID itu sebagai ta'ung. Ta'ung lain, ta'ung ni dia kena mati sekampung mati rumah. Oh. Kita ni satu kampung kena kena korek hidung ya satu kampung, orang lain duduk kuarantin 10 hari. Nah, lepas 10 hari dia balik nyok-nyok, kita hidung berat ni, berani lagi hidung kena korek. Aha, lain. Ha, macam mana? Ini. ini ingat sejarah tu. Hidung kita berani kena korek, Orang yang korang balik siap dah. pereh dah kekak gelap kan. Ha. Maka, dia boleh masuk dalam Madinah sebab dia bukan ta'un. Sebagaimana Nabi kata, ta'un dengan dajah tak masuk Madinah. Ha, ini bukan ta'un 100%. Adalah unsur-unsur ke ta'un dia tu ada tapi bukan ta'un. Ha. Maka kata Nabi, Salam, Man arada bisu'in azab man arad habisu siapa dia pergi Madinah nak buat jahat berniat tak baik azabahu Allah kama yazubul milhu fil ma Ta Allah Taala akan hancurkan leburkan mereka sebagaimana cairnya garam dalam air Hazal hadis rawahu al Ahmad dalam buku yang saya usahakan ini ini kena cari buku ni untuk orang yang nak pergi Mekah nak pergi haji cari dua buah, -buah buku ni menarik satu nama dia Madinah Munawarah. Ha, Madinah Munawarah ni kita cerita semua tentang kelebihan Madinah. Di antaranya kelebihan dia je, ni dajjal tak boleh masuk ni. Ha, dan apa ni kelebihan solat di Masjid Nabi, sejarah pembinaan Masjid Nabawi semuanya diceritakan dalam buku yang ringkas ini mudah-mudahan ada manfaat kepada jemaah yang pergi haji ataupun pergi umrah kita cari buku Mekah dengan Madinah. kembali jangan lupa nama dia Mekah Mukarramah ni. Ini cerita Mekah. Siapa abang Mekah kita cerita sini. Abilah cerita Dajjal. Kita cari apa cerita. Ah, Dajjal tak boleh masuk Mekah Madinah. Hadis ni pula. <Sess> Al-Madinah tu la yadukuluha ru'bul masih Dajjal. Bukan cakap Dajjal fizikal tak boleh masuk Madinah. Takut ketakutan dajjal pun tak boleh masuk Madinah. Ha. Min fadlillah al mu'minina fil Madinah. Di antara limpah kurnia Allah Subhanahuwataala Kata orang mukmin di Madinah, annal masiih ad-dajjal idza kharaja la yafza'un wa la yakhafun minhu. Waktu dajjal keluar daripada belenggu dia, orang Madinah tak terkejut dan tidak takut. Ha. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul madinata ru'bul masiih ad-dajjal tidak masuk ke dalam Madinah kepanikan ketakutan dajjal sebab orang mana tahu dajjal ni dia tak boleh masuk Madinah laha yauma izin sab'atu abwabin Madinah ada tujuh pintu masuk saya tak tahu zaman kita hari ni berapa pintu entrance masuk ke Madinah kalau kita tengok main banyak pun pintu mari daripada Mekah daripada Zulhulaifah bin Ali Pintu mari daripada sebelah tabu. Pintu mari daripada sebelah sebelah apa ni? Sebelah Qasim. Ha, kalau kita kira-kira jumpa tujuh pintu ni. Pintu ni maksudnya jalan utama, jalan besar masuk. Ha, jadi kita pun lama tak drive bus kereta di, di Madinah ni tak apa ingat. Lesen Madinah pun mati dah. Ha, Madinah ni lesen dia lima tahun sekali. Berapa bayar lesen Madinah? Lima tahun tu, tujuh puluh lima rial untuk lima tahun ada. Ha, murah dia 5 tahun. Tak payah, tak ada setahun -setahun. payah setahun-setahun, semua bayar 5 tahun belaka. Allahu Yang pentingnya orang Madinah tak ada rasa ruk, ru ni ketakutan. Duduk di Madinah tak ada takut. Wa iza najala fil jurfi Dajjal bila mari nak masuk mana tak boleh dia akan duduk di Jurf. Jurf ni satu kawasan tanah tanah berpasir di belakang bukit Uhud dia kata jurf terjuful madinata salasa rajafat maka marino akan bergoncang tiga kali go goce fa yakhruju ilaihi kullu kafirin wa munafiqin semua kafir munafik yang ada di malam madinah akan keluar pergi ikut dajal eh nauzubillah dalam hadis Yanzilu Dajjal bis sabakah Sabakhah ni dia kata Bumi yang berpasir masin Dia punya tanah ni Sabakah tal juruf Juruf dia kata dekat dengan Bukit Uhud Belakang Bukit Uhud Fayadribu riwaqahu Dia pergi pasal kaimah situ Aha, Dah uh, ada, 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 ada berkaimah situ Fatarjuful madinatu Salasarajafat Maka Madinah berkoncang Jadi kepobomi tiga kali Macam mengayuk lah Kalau kita kan macam ayuk padi Ayuk apa ni Beras Nak keluarkan Antah-antah Nak keluarkan Benda-benda kotor Mana Madinah ni koncang Ya ilaihi minha kullu kafirin wa munafiqin Orang kafir dan munafik ada di Madinah Semuanya lagi keluar Ikut dajal Na'uzubillah <tik> Allahu Akbar Kata Imam Ibn Hajar rahimahullah dalam Fathul Bari dia kata summa tarjuful madinatu ayahsul laha zalzalah berlaku goncang bumi tiga kali hatta yakhruju minha man laysa mukhlishan fil imanihi orang yang tak betul-betul ikhlas iman duk Madinah untuk kena cari makan ke kena cari projek ke kena uh, dia punya kerja situ ke maka dia akan keluar wa yabqa bihal mu'minul khalisu fala yusallit alaihi dajjal orang yang solid iman dia kuat dajjal tak boleh kacau ha bagaimana pula kita nak faham dajjal tak boleh masuk dengan apa ni ru' ketakutan mana dah pun tak ada jawab dia nya takut bukan takut dajjal takut gempa bumi itu berlaku lah itu dia kata Jadi di mereka keluar bukan kerana dajal kerana khaufan minaz zalzalah wa tamaan kerana tamak nak masuk dalam syurga yang dibawa oleh dajal. Dajal ni dia janji syurga, dia dia bawa syurga bawa neraka. Mu ikut aku masuk syurga. Hak syurga dia tu neraka kita. Jangan dia percaya kau dajal. Maknanya kita ni jangan mudah tergoda lah dengan projek-projek dunia ni. Kalau benda tu tak baik tak usah ambil lah. Ni masyarakat kita ni kata tak apa Ustaz kita ambil lah dulu lepas tu kita taubat eh sedak awak bercakap tak nah, sedak lepas ambil taubat mana sa mana kita tahu sempat taubat tak sempat taubat siapa tahu ha boleh MOU dengan malaikat nanti lu malaikat tak nah, nanti habis tempoh ni kita taubatlah berani eh berani tahqiq mencari analisa di manakah tempat dajal duduk di sekitar Madinah tu. Bila tak boleh masuk Madinah, dia duduk mana? Ha ni. Apa ni? Kala hadis kata yanzilu nahiyatal Madinah, duduk di pinggir Madinah. Mana tanah dalam tanah haram mana tak boleh masuk. Tanah haram Madinah ni tuan-tuan, ada 15 kilo. Kok ni 15 kilo saja. 15 kilo daripada sempadan dia tu 15 kilometer. Mari nak tunjuk. Apa ni dia punya peta dia peta dia panggil tanah haram Madinah ma bainal labatahan mana dah eh dalam buku ni ada peta sempada tanah haram Madinah jadi mana tanah haram Madinah tu dia bulat bulat gitu 15 kilo daripada 7 15 kilo gini panjang ni 15 kilo gini dia beza dengan Mekah Mekah tanah haram dia tak sama tak sama tak sekata ada yang 7 kilo ke majid haram ada yang 20 kilo dia kata tidak sama sebab apa tak sama kita pun buah nyari juga nak lihat kenapa tak sama tu tak. jarak dia tak sama ni kita ada buat carta sini jarak di antara tanah halal dengan tanah haram di Mekah tapi yang Madinah ni tak dia bulat gitu jarak dia 15 kilometer 15 km panjang Baiklah Mana Dajjal tak boleh masuk dari kawasan Dia akan duduk di luar Di Sabahatul Juruf Khalfa Jabali Uhud Dia duduk di belakang Bukit Uhud Dia pasir khemah situ ha, Maka Kata Nabi Yanzilu fi nahiyatil madinah Yanzilu dubura Jabali Uhud Mana belakang Bukit Uhud Uhud ni duduk di Syamal Madinah Di sebelah Syamal jauh daripada masjid Nabi 4 km Nabi sebut dalam hadis hatta yanzila dubura Uhud mana dia duduk belakang bukit Uhud sebab bukit Uhud ni masuk dalam tanah haram Madinah di belakang bukit Uhud ada dia nama dia bukit air air itu sempat ada tanah haram mana dajak akan duduk belakang itu lagi nah, kalau nak tengok bukit air apa ni maaf bukit air di sebelah kubah di sebelah bukit saur tukar balik dia ada dua bukit sempadan tanah haram Madinah Satu bukit air Bukit air ni sebelah masjid kubak Kita duduk masjid kubak tu sepanjang pergi ke Mikot Itu bukit air Yang belakang bukit Uhud ni Nama dia Jabal Sur Bukit Sur kecil ya. Kalau tengok dalam Youtube Abu Anah tu ada Waktu Anah pergi ke Madinah Kita pergi mendaki bukit Sur Sempadan bukit Sur tu kita pergi tengok nak tengok manakah hadis ni Ma Al-Madinah tu haramun Baina air ila saur air tu di bukit di sebelah-sebelah qobah saur di belakang bukit oh dia dah ramai hidup sebelah tu mari dah sebelah tu dia kata bayati sabaqat al jurf adapun apa yang dituduh oleh orang pembenci kepada uh, penguasa Arab Saudi sekarang dia kata istana istana hok, hok hok ada dekat Madinah tu. Nak kalau kita pergi ke nak pergi ke bukit apa ni masjid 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 apa ni ke, ke belatin, nak pergi Universiti Madinah. Kita akan nampak atas bukit tu dia panggil Qasrul Taibah, Istana Taibah. Yang ni orang duk tu lah itu Istana Dajjal, Istana Dajjal dia punya tuduhan tu berak berat Seolah-olah raja Arab Saudi ni keturunan raja duk atas tu. Kita kata hati-hati bang. Cakap tengok kiri kanan. Mana ahli sejarah yang ahli sejarah Madinah yang betul-betul mengkaji meletakkan bukit itu bukit Dajjal? Tak ada. Dajjal tak naik atas bukit pun. Bukit ada atas bukit. Dia pergi duduk di Ardun Sabiqah. Bumi yang yang pasir itu belakang bukit Huk. Itu tu tempat Dajjal berkumpul. Dia naik, tak naik atas bukit. Itu Wallahualam Tapi nak tularkan, nak memburuk-burukkan apa ni istana tu tak payahlah. Hmm banyak lagi kerja lain pergi Madinah cari yang baik-baik lah tak seduk cari benda benda yang buruk-buruk yang akhir sekali kita terperangkap dengan dengan apa dengan eh, benda yang tak baik ha, tengok dalam kitab ni ada peta ha, dia kata ni Bukit Uhud Hazar Jabal Uhud ini Sabiqatu Sabha Al-Jurf ha, ni Masjid Nabi Masjid Nabi Jur ni Uhud ha, dia Dajjal duduk belakang tu. Yang penting di luar daripada tanah haram Madinah. Luar daripada tanah haram Madinah. Baik, apa lagi ceritanya Dajjal ni? Allahu Akbar. Yang betulnya Dajjal dia pergi Madinah. Madinah bergoncang tiga kali. Dajjal pun tengok Masjid Nabi. Dia kata Hazza Qasru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tengok dia tengok apa ni? Istana Masjid Nabi putih tu. Dia kata Hazza Qasru Muhammad. Dia tunjuk. Istana Muhammad orang mukmin lari pergi ke masjid, orang kafir lari ke cari dajal, naudzubillah. Para pelajar sekalian, berapa lama tempoh dajal berada di bumi? Ha, nanti. Berapa lama tempoh dajal berada di bumi? Muddatul lubsil masih dajal fil ardi li'izami fitnatil masih oleh kerana Nabi kita sebut bahayanya Bahayanya Dahjah ni nah, Sahabat-sahabat pergi tanya Ya Rasulullah uh, Di antara sahabat yang bertanya tu An-Nawas An-Nawas Bin Sam'an radhiyallahu anhumat Qulna Ya Rasulullah Wa ma labsuhu fil ardi Berapa lama dahjah di atas bumi ni ha, Berapa lama Berapa lama dahjah Lepas pada dia keluar daripada belenggu dia tu, berapa hari dia duduk mengembara atas muka bumi? Qala arba'una yauman. 40 hari. nah, pendek je. Ya? 40 hari tapi rata dia pergi seluruh dunia dia pergi. Yaumun kasana. Oh, sudah. Satu hari panjang hari dah ni macam setahun. Matahari tak gerak. Tak turun-turun matahari. hari dia tu macam setahun. Setahun hari biasa. Lama wa yaumun kasyahrin ada satu hari lagi macam sebulan wa yaumun Jum'atin, satu hari macam seminggu wa sairu ayyamihi ka ayyamikum hari-hari lain dajah ni macam hari kamu ni lah macam hari biasa dua rupak jan ha, tengok ni sahabat-sahabat ni dia bukannya tanya pakai senyak lah Kulna Ya Rasulullah fadzalikal yaumul ladzi kasana. Hari yang panjang satu hari dia macam setahu tu atakfina fi salatu yaumin cukup kalau kita solat lima waktu ya lima waktu dalam setahu, dalam sehari tu hok panjang macam setahu kita solat lima waktu qala la nabi kata tak cukup uqduru lahu qadrahu kamu kena buat andaian berapa tempoh solat kena buat hazarawah muslim macam mana kita nak andai kita ada jam kat di tangan kita dah jatuh tak baiki jam kita dia baiki hari tak bergerak jadi kita kena tengok jam kena tengok jam kita ni ah ha, pukul 1.30 dah zuhur maya zuhur pukul 5 petang maya asar 7.30 malam maya maghrib walaupun matahari cerah tak gerak, kita kena solat Uqduru qadrahu. Nabi kata ambil apa ni anggaran waktu salat. Di mana kena semaya juga. Tak boleh kata bakat tak semaya sebab hari tu hari dajal, ayyamud dajal. Para sahabat radhiyallahu anhu dia duk tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana nak semaya. Nah, kita hari ni sudah sibuk kenduri ya anak je, sudah mula cari fatwa tak payah semaya kita jamak. Ai lah jauh jarak tu. Tak. Kamu banyak dapat tua-tua ustaz-ustaz kita ni yang senang-senang bermudah-mudah, ah boleh jamaklah. Moga sibuk nak kenduri anak ke. Okay. Kenduri anak pun berhenti ke bagi solat 5 minit. Apa je masalah sangat. Ah ya dia. Qala Ibnu jadi kalau nak kira tempoh dajal ada di bumi berapa atas dunia ni? Setahun dua bulan setengah. Maknanya satu tahun dua syahran wa nisfun, dua bulan setengah. Ha, sebab yaumun kasanah setahun. Yaumun syahrin, setahun sebulan. Yaumun ka jumaatin setahun satu hari macam satu minggu. Jadi berapa orang kita? Ha, jadi setahun sebulan seminggu capur dengan 37 hari lagi. Betul? Setahun dua bulan setengah Boleh? ini ha, ahli matematik Mereka dia kira ha, Jadi maknanya Tempoh dajar duduk atas dunia Duduk mengarut atas dunia ni Apa dia? Setahun Dua bulan setengah ha, Tapi setahun, hari pertama tu macam setahun Hari kedua sebulan Hari kedua seminggu Nabi kata apa? Wasairu ayyamihi ka ayamikum Hari lain tu sama Sama dengan hari Yang kita ada sekarang Allahu Akbar eh, bahaya dajjal weh hadal hadis rawahu muslim baiklah para pelajar sekalian kita siri yang terakhir nanti kita akan cerita bahayanya dajjal iaitu lah fitnatul mesih dajjal apakah fitnah yang dajjal